Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua. Berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin pagi 2 Oktober, anda bersama dengan saya Siti Katija Jaafar. Tajuk utama pagi ini... Setelah labu dalam AES, Menteri Pertahanan Pertahanan Pemberian Pertahan Pemberian Dividen 2% Lembaga Tabung Angkatan Tentera. Cubaan sudut keluar daun ketum seberat 6,335 kg ke Thailand gagal. 90% pemilik tanah di Kampung Baru setuju tawaran RM850 sekaki persegi oleh kerajaan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Menteri Pertahanan Muhammad Sabu mempertahan pemberian dividen Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT yang rendah bagi tahun kewangan berakhir 2018 kerana salah labur. Pelaburan dalam sistem penguatkuasaan otomatik AES merupakan salah satu pelaburan tidak munasabah yang dilakukan oleh LTAT dengan pelaburan sebanyak RM500 juta. ringgit. LTAT memang tahun ini rendah kerana kita terpaksa cover laporan-laporan yang dulu yang tidak betul. Sebenarnya audit negara telah menegur laporan tahun 2016 yang dilaporkan pada 2017 di mana ia tidak betul dan kita perbetulkan segala akaun itu. Muhammad Sabu ditemui pada majlis sekaleng budi media pertahanan di Ibu Negara. LTAT sebelum ini mengumumkan dividen 2% untuk ahlinya bagi tahun kewangan berakhir 2018 dengan jumlah agihan 161.2 juta ringgit yang akan diagihkan minggu ini. Menurut Muhammad Sabu, kerajaan memerlukan tempoh 3 tahun bagi memulihkan semula keadaan kewangan yang dihadapi LTAT. Pasukan Gerakan Am PGA Batalion 1 Ulu Kinta Perak menumpaskan kegiatan menyeludup keluar daun ketum seberat 6,335 kilogram di sempadan Malaysia, Thailand. Daun ketum dianggarkan bernilai lebih RM950,000 itu dirampas menerusi op wawasan di Kedah dan Perlis sejak 27 Ogos lalu. Timbalan Komander Brigade Utara Assistant Commissioner Muhammad Rafiq Muhammad Mustafa berkata, sindiket dipercayai meletakkan bekalan daun ketum di satu lokasi di kawasan hutan berhampiran sepadan sebelum pihak lain disyaki dari negara jiran menyeludup tumbuhan itu ke Thailand. Tak ada tangkapan, rampasan. Pasal yang melakukan aktiviti ini orang-orang tempatan, so dia orang memang mahir bentuk muka bumi di sini. So setiap kali kita mendapat maklumat kita pergi memang mereka berjaya lah melepaskan diri. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di Markas Taktikal Bukit Kayu Hitam. Kegiatan penyeludupan itu meningkat kerana permintaan yang tinggi terhadap daun ketum di Thailand. Penyeludupan dipercayai dilakukan di laluan tikus di sepanjang sempadan terutama padang besar Perlis. Anggota PGA katanya setiasa meningkatkan rondaan di sepanjang 140 km sempadan utara Malaysia bagi memastikan kegiatan itu dipantras. Perbadanan Pembangunan Kampung Baru PKB telah menerima kira-kira 700 hingga 800 borang daripada penduduk Kampung Baru berhubung pembangunan semula kawasan itu. Menurut Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad Daripada jumlah borang itu, kira-kira 90% pemilik tanah bersetuju dengan tawaran RM850 bagi setiap satu kaki persegi oleh kerajaan. Mengenai terdapat pihak yang meletakkan kadar sehingga RM2,000 bagi setiap satu kaki persegi di kawasan itu, Khalil menegaskan kadar yang telah ditawarkan kerajaan adalah berpandukan kepada penilaian yang ditentukan oleh Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta yang merupakan harga yang berdasarkan penilaian profesional. Ujannya lagi, kampung baru terbuka kepada sesiapa sahaja yang mahu membuat tawaran terbuka tambah beliau mana-mana pihak yang ingin menawarkan harga tanah RM2000 bagi setiap satu kaki persegi dan ada pihak berkemampuan pihak berkenaan tidak akan dihalang Peranan sektor perkilangan perlu diperkukuh terutama dalam mendepani peningkatan dasar perlindungan serta landscape perdagangan yang tidak menentu. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, kerajaan percaya masih ada banyak ruang bagi pengembangan sektor itu walaupun mencatat banyak pencapaian setakat ini. Datuk Seri Dr. Wan Azizah berkata, kerajaan juga bersedia memberi galakan dan sokongan yang diperlukan kepada pelabur dalam sektor utama ekonomi itu bagi memberi kesan peralihan paradigma. We must move away from the current manufacturing ecosystem which is highly dependent on labour and capital. We urge manufacturers to shift towards knowledge based as your president has done, high skilled, high technology and high value added industries which also includes new growth sectors. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Makan Malam Persekutuan Pengilang-Pengilang Malaysia FMM kali ke-51 di Bandar Utama Selangor malam tadi. Datuk Seri Dr. Wan Aziza berkata pendekatan itu seiring dengan objektif industri 4.0 yang akan menyokong pencapaian matlamat kemakmuran bersama. Ujiannya usus dan dilakukan bagi meningkatkan kemahiran lulusan universiti dengan 38 kursus digugurkan daripada universiti awam kerana dilihat tidak relevan dengan keadaan semasa atau dapat memenuhi keperluan industri. Kementerian Pendidikan Malaysia KPM menafikan dakwaan yang menyatakan kertas bahasa Inggeris peperiksaan pentaksiran tingkatan 3 PT3 akan diulang semula pada 10 Oktober ini. Dalam satu kenyataan yang dikeluarkan, KPM menasihatkan orang ramai agar tidak menyebarkan maklumat berkenaan kerana ia mendatangkan kerisauan kepada ibu bapa. Lebih 400,000 pelajar di seluruh negara menduduki peperiksaan PT3 yang bermula semalam. Kementerian Pendidikan akan mendapatkan nasihat dari Pejabat Pukam Negara berhubung bayaran tutan lebih RM616,000 daripada seorang mangsa buli seperti yang diputuskan Mahkamah Tinggi Kuala Terengganu. Dalam keputusannya itu, Mahkamah Tinggi Kuala Terengganu menamakan penolong kanan hal ehwal murid bekas pengetua Sekolah Mendengar Sains Sultan Mahmud Sesma, Kementerian Pendidikan Sultan Kerajaan sebagai antara pihak yang perlu bertanggungjawab melunaskan tututan itu saya uh, uh, tahu tentang keputusan daripada Mahkamah Tinggi ini tetapi KPS setakat ini masih tunggu nasihat daripada peguam negara kerana apabila sesuatu kes pergi ke mahkamah jadi KPM sebagai salah agensi atau bahagian kerajaan kita akan dapat perkhidmatan dan juga nasihat daripada peguam negara Tio ditemui selepas merasmikan seminar lindungi diri dan keluarga 2.0 pendidikan seksualiti dan salah laku remaja di Universiti Malaysia Terengganu UMT di Kuala Terengganu. Tio diminta mengulas keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Terengganu membenarkan tuntutan difailkan seorang mangsa buli dalam satu kejadian pada 26 April 2015. Turut dinamakan dalam keputusan mahkamah itu ialah lima pelajar senior Sekolah Menengah Sains Sultan Mahmud Kuala Terengganu yang juga pembuli kepada mangsa. Kementerian Pendidikan akan meneliti cadangan daripada Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan Semenanjung Malaysia, NUTP, supaya jawatan warden asrama sepenuh masa diwujudkan di sekolah berasrama. Uh, kita akan buat kajian. Saya rasa ini satu keputusan yang ada uh, kesan terhadap banyak sekolah yang terutamanya sekolah-sekolah yang ada asrama. Jadi kalau kita nak melantikkan warden di luar daripada kalangan guru, kita perlu uh, buat lebih banyak libat urus dengan guru-guru dan juga dengan JPA. NUTP mendakwa guru yang dilantik menjadi warden asrama telah menambah beban dan tugas hakiki seorang guru Tanggungjawab sebagai pendidik menjadi tidak efisien berikutan skop kerja tambahan sebagai warden dan kebiasaannya terpaksa perlu bertugas sehingga di malam dan hari minggu Teo ditemui selepas merasmikan seminar lindungi diri dan keluarga 2.0 pendidikan seksualiti dan salah laku remaja di Universiti Malaysia Terengganu UMT di Kuala Terengganu berjaya mengadakan seminar yang anda hadiri Kerjasama aktiviti hiliran Sabah Kalimantan dalam bidang minyak dan gas berpotensi dibangunkan untuk manfaat wilayah Borneo. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Muhammad Syafi Abdal berkata antaranya menerusi penggunaan baja yang dihasilkan daripada sumber minyak dan gas serta boleh dimanfaatkan oleh sektor pertanian Indonesia sesuai dengan keluasan tanahnya yang besar. Datuk Seri Muhammad Syafiee berkata demikian sempena lawatan beliau ke Refinery Unit 5 Pertamina di Kalimantan. Tambah Datuk Seri Muhammad Syafiee, cadangan itu adalah selaras penghasilan baja berasaskan sumber minyak dan gas melalui Taman Perindustrian Minyak dan Gas Sipitang, Sogib dan Samur. Tanpa Datuk Seri Muhammad Syafi'i melaluinya, Sabah mampu memenuhi keperluan sektor pertanian seterusnya menjurus ke arah jaminan keselamatan makanan di rantau ini. Tambahan pula Kalimantan mempunyai segala sumber yang diperlukan untuk dijadikan bahan membuat pajak. Sabah akan melihat langkah-langkah yang ada untuk membolehkan hubungan kerjasama ini dapat direalisasikan. Dalam perkembangan sama, beliau akan bertemu Presiden Petronas Tan Sri Wan Zulkifli Wan Arifin untuk tindakan selanjutnya. Program klinik media didapati bermanfaat untuk dipraktikkan oleh lebih 60 peserta dari unit komunikasi korporat, pelbagai kementerian serta agensi kerajaan. Klinik media kali kedua yang dianjurkan oleh media prima berat itu sedikit sebanyak memberikan mereka pemahaman akan skop kerja editorial MPB. Menurut pengarang eksekutif komersial dan hal ehwal semasa BH, juga ahli panel, Datuk Ahmad Zaini Kamruzaman, melalui klinik media, peserta turut diberi kefahaman mengurus keperluan pengamal media. Dan kita mengadakan program ini ialah untuk sama-sama berkongsi pengalaman, berkongsi idea macam mana kita pihak media boleh membantu kementerian dan agensi untuk menyampaikan mesej atau untuk menyampaikan program dasar kepada stakeholder ataupun rakyat di luar sana dan kita ambil kesempatan untuk mengadakan klinik ni untuk sama-sama memberi tips bukan mengajar tapi memberi tips dan panduan macam mana pihak kementerian dan agensi-agensi menerusi Corporate Com ataupun uh, pasukan komunikasi korporat mereka peserta yang hadir turut berpuas hati dan mendapati program adalah platform yang terbaik memahami kehendak media pada masa kini saya, saya berasa yang ini merupakan satu usaha yang baik yang ditunjukkan oleh pihak Media Prima dalam menanangi persepsi hubungan antara pihak kementerian dan serta pihak media. Dari segi pemahaman juga, kita dapat belajar bagaimana sebuah organisasi media berfungsi dan di samping juga, di samping itu kita boleh, pihak media juga boleh belajar cara-cara bagaimana pihak kementerian melalui unit komunikasi korporat serta setiausaha akhbar yang bekerja dengan menteri boleh berfungsi. Selain itu, program juga dilihat input lebih baik kepada mereka dalam mengendali media yang sebelum ini hanya dipelajari melalui pengalaman. Saya melihat bahawa program pada hari ini ataupun klinik media pada hari ini banyak membantu kami terutamanya macam saya daripada uh, unit komunikasi pejabat yang berhormat menteri untuk membantu kita terutama yang penting ialah media plan. Sebab saya tengok tadi banyak perkongsian yang uh, diberikan uh, maklumat uh, dan input-input uh, yang diberikan oleh mereka yang cukup berpengalaman terutamanya daripada TV3 Media Prima ini sebuah satu konglomerat media yang cukup besar yang mempunyai pengaruh besar kepada masyarakat untuk menyampaikan mesej kita. Barisan ahli panel kali ini termasuk Ketua Pengarang Jabatan Berita dan Ehwal Semasa, Rangkaian TV Media Prima, Kamrudin Mape, Pengarang Jabatan Berita dan Ehwal Semasa, Rangkaian TV Media Prima, Azharim Muhyiddin dan Azwaliza Azman. Perkara lain yang turut dibincangkan termasuk berkaitan isu komunikasi korporat dan media serta pengurusan krisis besar impaknya. Pantas menampilkan proseding ini secara ...keuangan wangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Laporan luar negara. Seorang pelajar maut manakala 10 lagi cedera akibat diserang oleh seorang lelaki bersenjatakan padang pedang di sebuah kolej vokasional di Timur Finland. Suspek yang berjaya ditahan polis antara yang dilaporkan cedera. Menurut saksi ketika kejadian, lelaki itu menyerbu masuk ke dalam kelas di kolej vokasional Savo yang terletak di pusat membeli belah Herman di Bandar Kopio. Dia bertindak memukul leher seorang pelajar perempuan dengan pedang sebelum menikam perut mangsa. Suspek juga meletupkan beberapa bom api. Polis yang dikejarkan ke lokasi berjaya menembak suspek Menurut polis, lelaki itu turut membawa sepucuk pistol. Suspek yang mengalami kecederaan kini sedang dirawat di Hospital Universiti Kopio. Dalam pada itu, dua mangsa yang cedera dilaporkan berada dalam keadaan kritikal. Motif kejadian masih disiasat. Pulau Komodo di Indonesia yang sebelum ini dikatakan akan ditutup kepada orang awam sebaliknya dirancang untuk dibuka semula pada tahun depan. Bagaimanapun tambang kemasukan ke kawasan pelancongan itu dirancang akan dinaikkan. Kerajaan dijangka memperkenalkan satu skim kealian baru dengan harga sekitar $1,000 Amerika. Sebelum ini pelancong dikenakan bayaran sekitar 10 dolar seorang bagi setiap satu kali lawatan. Julai lalu kerajaan Indonesia mengumumkan rancangan menutup pulau itu kepada pelancong bagi melindungi populasi biawak komodo. Pihak berkuasa Amerika Syarikat menahan seorang lelaki di Hayward, California atas dakwaan menjadi pengintip untuk perkhidmatan perisikan China. Zui Peng, 56 tahun tiba di negara itu pada 2006 menggunakan visa perniagaan sementara. Dia mendapat kerayatan Amerika Syarikat selepas berkahwin dengan wanita tempatan pada 2012. Siasatan pihak berkuasa mendapati Peng menyalurkan maklumat rahsia kepada Kementerian Keselamatan dalam negeri China pada enam insiden berasingan antara 2015 hingga 2018. Sabit kesalahan, dia berdepan hukuman penjara 10 tahun dan denda 250,000 dolar. Besar impaknya. Pantas menampilkan prosiding ini cara dan wangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Sukan. Atlet lompat tinggi negara Li Hu Wei mencipta sejarah tersendiri apabila muncul atlet pertama negara berjaya melangkah ke pusingan final acara lompat tinggi pada kejohanan olahraga dunia. Pada kejohanan yang berlangsung di Doha, Qatar, atlet berusia 32 tahun itu layak selepas melakukan rekod peribadi terbaik 2.29 meter mm pada saingan kelayakan. Biarpun bertanding atas tiket wildcard, jago lompat tinggi negara Lee Huwei, nyata tidak mempersiakan kepercayaan yang diberikan Kesatuan Olahraga Malaysia KOM. Huwei Wei mengutakan janjinya untuk menempati tiket ke final dengan mencatatkan rekod peribadi terbaik iaitu 2.29 meter pada saingan kelaikan yang berlangsung malam tadi di Stadium Antarabangsa Khalifah. Dia yang diletakkan dalam kumpulan B melepasi lompatan 2.17 meter, 2.22 meter dan 2.26 meter dengan satu percubaan dan seterusnya berjaya melakukan lompatan 2.29 meter pada cubaan terakhir. Catatan itu juga membaiki rekod terbaiknya sebelum ini iaitu 2.28 meter yang dilakukan tahun lalu namun hanya kurang 0.01 meter bagi menyamai rekod kebangsaan milik Naurat Singh Ranhawa. Kejayaan itu meletakkan Hukwe yang juga pemenang tiga pingat emas dan satu perak pada termacah C dalam senarai 12 atlet terbaik yang akan bertanding pada pusingan akhir yang dijadual berlangsung pada 1.15 pagi Sabtu ini waktu Malaysia. Sejak kejohanan olahraga dunia dianjurkan pada tahun 1983 ini, kali pertama atlet negara mara ke pentas akhir dalam acara ini. The men's high jump results, 224. Tabung pendidikan atlet Tan Sri Alex Lee menyaksikan kutipan lebih daripada RM100,000 menjelang penganjuran kejuaraan golf amal Tan Sri Alex Lee di Kelab Golf Sarjana Subang pada 21 Oktober ini. Hasil kutipan golf amal itu akan menampung beasiswa kepada atlet dan bekas atlet kebangsaan yang ingin melanjutkan pengajian di peringkat yang lebih tinggi. Selepas 17 edisi penganjuran, kejuanan golf amal Tan Sri Alex Lee mencapai matlamatnya sejak ia pertama kali diadakan pada 2003. Seramai 57 bekas atlet dan atlet kebangsaan menerima faedah daripada tabung yang diasaskan pada tahun 1999. Dan 12 daripadanya kini berada di peringkat pengajian dalam pelbagai bidang di universiti-universiti tempatan dan juga luar negara. And some of them actually are very very smart and educated and and, and I remember one of the the sportsmen actually went to MIT, you know, in America. And one or two went to London universities and so on, so on. So I think, I think we do fulfil a role, helping these people to, you know, to get qualified education and getting jobs later. Selain kejohanan golf amal turut menjadi tumpuan adalah lelongan barangan sukan untuk mengutip sumbangan bagi tabung itu. Antaranya ialah jersey rasmi pasukan rugby All Blacks ditandatangani seluruh pemain New Zealand yang sedang beraksi di Piala Dunia Jepun 2019 dan kepada yang berminat boleh hubungi bahagian urus setia kejohanan di talian tertera. Bola sepak Liga Juara-Juara Eropah. Lapan perlawanan berlangsung awal pagi tadi membabitkan aksi kedua buat pasukan yang menghuni kumpulan A hingga D. Berikut keputusan perlawanan yang berlangsung awal pagi tadi. Antara yang mencuri tumpuan adalah finalis musim lalu Tottenham Hotspur yang dibelasah Bayern Munich 7-2 di Kelanggang sendiri. Penampilan memalukan Spurs ini sudah pasti terus menggoncang kedudukan pengendalinya Mauricio Pochettino. Satu lagi wakil England, Manchester City pula meneruskan rentak kemenangan dengan menudukkan Dinamo Zagreb 2-0 di Manchester. Gegasi Spanyol Real Madrid yang dikendali Zinedine Zidane pula terus bergelut dengan prestasi apabila sekadar seri dua sama menentang klub Bruges di Santiago Penebol. Juara Itali Juventus mudah menundukkan Bayern Leverkusen 3-0 di Turin sementara Paris Saint-Germain terpaksa berpas pulas di Istanbul sebelum menjinakkan Galatasaray siri 1-0. Juga meraih tiga mata penting Altetico Madrid, Klub Serbia Servina Vesta dan wakil Ukraine Shakhtar Donetsk. Seperti mana Mauricio Pochettino disperse, rakan sejawatnya Zinedine Zidane di Real Madrid juga semakin panas punggung, susulan gergasi Spanyol itu kini terperosok di kedudukan terbawah kumpulan A. Real juga masih belum menang selepas dua perlawanan dengan keputusan suri dua sama di Santiago Bernabeu menentang pasukan underdog club Berger. Pasti membuatkan penyokong Los Blancos hilang sabar. Real nampak bergelut dan tentunya lega pada penghujung permainan selepas berjaya bangkit daripada ketinggalan dua gol kepada lawan. Berger membuat impak dengan dua gol awal Emmanuel Bonaventure pada minit ke-9 sebelum penyerang Najira itu menggandakan kedudukan minit ke-39. Namun Real bakal mendapat tonik baru pada babak kedua untuk Sergio Ramos merapatkan kedudukan minit ke-55. Sebelum Casemiro mencipta gol penyamaan dua sama, lima minit aksi sebenar berbaki. Dengan dua keputusan seri, dalam tangan Brugge boleh berbangga dalam kedudukan kedua kumpulan di belakang PSG. Aksi di gelanggang sendiri nampaknya langsung tidak membantu Tottenham Hotspur yang dimalukan gergasi Jerman Bayern Munich dalam aksi kumpulan B. Sekalipun bermula baik dengan Son Heung-min mencipta gol pembukaan, ia hanya bertahan tiga minit sebelum Joshua Kimmich menyamakan kedudukan. Aksi selebihnya Bayern memukau dengan empat jaringan yang didedakkan Sergei Gnabry dan dua lagi menerusi Robert Lewandowski. Gnabry bekas penyerang Arsenal tajam dengan jaringan minit ke-53, 55, 85 dan 88. Sementara Lewandowski menambah duka skuad kendalian Mauricio Pochettino dengan penyudah minit ke-45 dan 87. Spurs hanya mendapat gol kedua merusi sebabkan penalti Harry Kane minit ke-61. Kemenangan besar ini mengukuhkan kedudukan Bayern di tangga teratas kumpulan dengan enam mata penuh hasil dua kemenangan. Sementara status naik juara 10 musim lalu mula terhakis apabila turun ke tangga ketiga dengan hanya satu mata selepas tanpa kemenangan setakat ini dengan sekali seri dan sekali tewas. Dalam hari itu, klub Lubnan al Ahed melangkah pencapaian terbaik apabila melangkah ke pelawanan akhir piala EFC musim 2019. Ia susulan kejayaan 1-0 ke atas Al-Jazeera dari Jordan pada saingan separuh akhir kedua yang membolehkan al Ahed mara dengan agregat sama. Selepas terikat tanpa gol pada aksi pertama di gelanggang lawan, bermain di arena sendiri di Stadium Sport City di Beirut menjadi kesempatan terbaik buat al Ahed untuk menidakkan cabaran Al-Jazeera. Gol yang dinantikan tuan rumah hadir pada minit ke-32 melusi jaringan menari Ahmad Akachi. Kedudukan itu berjaya dipertahankan al Hed hingga whistle penamat. Apatah lagi dengan lawan kehilangan seorang pemain akibat layangan kad merah pada minit ke-87. Perlawanan akhir akan berlangsung pada 3 November dan Al Ahed kini menanti keputusan satu lagi pertembungan separuh akhir di antara kelab Vietnam Hanoi FC dan April 25 dari Korea Utara bagi menentukan lawan di final kelab. Sekian Beritin Pagi. Terus ikuti platform media sosial dan digital Beritin TV3 untuk pelbagai perkembangan berita terkini. Saya Siti Khadijah Jaafar. Salam hormat dan Assalamualaikum. <tuh>